大部分是有人完蛋啦。Kamera pertama yang kita nak introduce yang bawah 3,000 street market main price ialah kamera Olympus. Okay, so kamera Olympus OMD EM10 Mark II. Okay, bersama dengan kit lens ya 14-42. Okay, kamera Panasonic Lumix G7. So G7 ni adalah salah satu kamera dalam shootout ini yang mempunyai video resolution 4K. Tapi kali ini kita nak test cuma gambar JPEG lah. So pasal video tak payah kisah. Okay, kamera yang rakyat Malaysia, Pantai Timur, Kuantan semua kata best sangat. Sony A6000. Okay. So Sony A6000 ini dipilih sebab harganya dalam range bawah 3,000. Okay, kamera baru dia A6300 harga sudah mencecah lebih daripada 4,000. So dia tak boleh masuk dalam test hari ini lah. So A6000 dengan lens 16-50. Next kita ada daripada geng Fuji. Okay, Fuji camera X-T10 dengan kit lens 16-50. So mungkin ada yang kata harga dia adalah termahal. So yes, maybe mungkin lebih sikit daripada 3,000. Tapi memang dalam range 3,000 and below average lah. So X-T10. So dua kamera SLR yang kita akan shoot out sekali ialah Canon 760 bersamaan dengan kit lens 18-55 IS. Okay, kamera terakhir sekali yang akan dalam shootout ini ialah kamera dari Nikon D5300. Okay, dengan lens barunya 18-55 VR2. So ini ialah jenis collapsible lens yang lebih kecil. Okay, so dalam golongan range cameras hari ini, dua kamera iaitu Sony dengan Nikon mempunyai 24 megapiksel, piksel yang tertinggi. Okay, so boleh kata Nikon punya sensor dibuat oleh Sony juga, tapi processing power adalah berlainan. So diharapkan, okay, test ini akan memberi anda, terutamanya golongan beginner, mengetahui JPEG quality yang akan dihasilkan daripada kamera-kamera tersebut. Sekarang kita akan continue ke review kita. So bukan scientific review lah, tapi review yang kita rasa kepada pengguna yang biasa, pengguna biasa lah. Okay, auto. Okay, so semua kamera kita akan set pada range 35 mm. Okay, so untuk shot yang pertama, okay, 1, 2. Okay, so kita akan sambung kepada kamera yang kedua lah. So hanya Canon punya nak flash. Okay, kita akan cuba satu disable flash. Okay, terpaksa kita masuk ke dalam program mode.
Sekarang kita akan cuba untuk keadaan dalam di luar dapat pandang goreng untuk dapatkan satiskan. So untuk cuba skin tone, ada cahaya yang kita juga menggunakan set tak sama, cuma auto juga. So bermula dengan nampak rooftop Kuantan Korea untuk ambil keping gambar landscape bagi tujuan comparison. Kita akan gunakan auto juga. Ada auto mode, suasana sangat tenang. Ada channel pop up secara automatic. Sangat ganjil. So, I will also use my camera phone on a 7 with 20 megapixel. Ini ialah hasil-hasil gambar yang kita peroleh. Okey. So print up pun sudah siap. Okey. So katakan anda ada masa dan berada sekitar Kuantan Perak sini, just drop by. Sama ada anda beginner, amateur ataupun professional yang ingin join percubaan syarat kali ini, sila datang ke Kuantan Perak. Okey. Bagi undi anda pada gambar yang kamu nak, and then kita akan bagi result keputusan gambar mana yang paling disukai oleh orang ramai pada hari Isnin. Okay, so sila datang bagi undi anda, dan sesiapa yang ada undi, Alex di sini akan janjikan akan ada. Okay, hadiah tu misteri lah buat sementara waktu. So stay tune lah untuk result. So ingat, datanglah ke Kuantan Perak Fotosan untuk undi kamu pada gambar yang kamu minat ni. Thank you.